Assalamualaikum, mulanya kata. Salam sejahtera pembuka bicara. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap kamu semua dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat mengikuti pembelajaran secara maya di rumah. Saya, Cikgu Maizatun Nur binti Mahmud, mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Kepung Baru, Kuala Lumpur. Hari ini, cikgu akan menyampaikan salah satu tajuk dalam reka bentuk dan teknologi tingkatan 1, iaitu reka bentuk fashion. Sebelum memulakan kelas, pastikan buku dan alat tulis telah ada bersama murid-murid. Baiklah, sudah bersedia murid-murid? Tajuk yang kita akan bincangkan pada hari ini ialah 5.2 Reka Bentuk Fashion. Saya pasti murid-murid telah mahir dengan tajuk-tajuk yang telah dipelajari sebelum ini. Sangat penting untuk kamu menguasai elemen, prinsip reka bentuk, pengurusan projek, projek brief dan juga lakaran kerana ia akan digunakan dalam tajuk-tajuk berikutnya. Sebelum saya teruskan, mari lihat foto 3 orang tokoh ini. Adakah kamu mengenali mereka? Cuba berikan nama ketiga-tiga tokoh ini. Ya, ada sesiapa hendak jawab? Ya, tepat sekali. Tokoh yang pertama ialah Datuk Seri Bernard Chandran. Beliau merupakan pereka fesyen Malaysia pertama yang menjuarai Open Europe Contest. Beliau telah mereka pakaian untuk Lady Gaga, Rihanna serta ramai lagi selebriti tempatan dan juga antarabangsa. Tokoh kedua ialah Datuk Jimmy Choo. Beliau merupakan pereka dan pembuat kasut buatan tangan yang terkenal di dunia. Antara pelanggan beliau termasuklah mendiang puteri Diana, Julia Roberts dan ramai lagi artis antarabangsa. Wah, hebat kan? Seorang lagi tokoh ialah Datuk Rizalman Ibrahim. Beliau merupakan seorang pereka fesyen terkenal tempatan, pereka dalaman dan perancang majlis. Beliau juga merupakan pereka fesyen kegemaran permaisuri agung kita, Tuanku Azizah. Pastinya murid-murid kagum dengan pencapaian pereka fesyen kita yang bertaraf antarabangsa. Jika kamu meminati bidang fesyen, kamu juga boleh menjadi terkenal seperti ketiga-tiga tokoh kita ini. Ayuh kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Murid-murid, mari kita lihat standard pembelajaran yang perlu kita capai. Pertama, murid dapat mentakrifkan reka bentuk fesyen. Kedua, murid dapat menyenaraikan jenis reka bentuk fesyen. Ketiga, murid dapat mengenal pasti teknik-teknik cantuman dan penggunaan alatan dalam proses penyediaan reka bentuk fesyen. Dan yang keempat, cikgu harap murid dapat menghasilkan lakaran reka bentuk fesyen mengikut kriteria yang betul. Murid-murid, apabila sebut perkataan fashion, pastinya kamu membayangkan model-model yang memperagakan rekaan pakaian di atas pentas peragaan fashion show. Betul kan? Adakah itu dikatakan reka bentuk fashion? Mari kita lihat apakah takrif reka bentuk fashion. Reka bentuk fesyen merupakan suatu proses atau bidang seni yang mengaplikasikan idea pada sesuatu reka bentuk pakaian dan aksesori. Jadi, adakah pakaian yang diperagakan oleh model-model itu dikatakan reka bentuk fesyen? Ya, itu adalah salah satu reka bentuk fesyen. Sebenarnya, reka bentuk fesyen sangat meluas. Ia bukan sahaja fokus kepada rekaan pakaian semata-mata, tetapi juga rekaan aksesori.
Fashion juga mengikut keadaan politik, sosial dan kebudayaan di sesuatu tempat. Di Malaysia, kita dapat lihat pelbagai rekaan fashion daripada pelbagai bangsa yang berbilang kaum. Baiklah murid-murid, terdapat dua jenis reka bentuk fashion. Yang pertama, reka bentuk pakaian dan yang kedua, reka bentuk aksesori. Dalam silibus reka bentuk dan teknologi tingkatan 1, kita fokus kepada reka bentuk fashion yang digayakan oleh manusia. Mari kita lihat apa itu pakaian dan aksesori. Pakaian ialah penutup kepada badan dan anggota badan seperti tangan, kaki dan kepala. Contoh pakaian ialah baju, seluar dan jubah. Jadi, adakah tudung yang dipakai oleh saya ini pakaian? Ya, tepat sekali. Tudung adalah salah satu contoh pakaian. Seterusnya, mari kita lihat pula reka bentuk aksesori. Aksesori ialah benda yang boleh dipakai oleh individu sebagai perhiasan atau tambahan kepada pakaian. Contoh aksesori ialah jam tangan, beg, sapu tangan, gelang, butang baju, kerongsang dan banyak lagi aksesori yang ada di sekeliling kita. Bolehkah kamu bezakan antara pakaian dan aksesori? Mari kita uji minda. Cuba kamu senaraikan reka bentuk pakaian yang terdapat dalam gambar ini. Baiklah, mari kita lihat jawapannya. Berdasarkan gambar ini, kita dapat kenal pasti pakaian terdiri daripada baju kebaya yang dipakai oleh guru, uniform sekolah, t-shirt, seluar dan tidak lupa juga tudung. Aksesori pula terdiri daripada jam tangan, headband yang dipakai oleh pengawas sekolah, gelang, cermin mata, beg, kerongsang dan juga pelitup muka yang dipakai oleh guru. Tahniah murid-murid, nampaknya kamu dapat membezakan antara pakaian dan aksesori dengan baik. Dapat kita tafsirkan di sini bahawa cara berpakaian boleh menggambarkan identiti kita. Contohnya, guru memakai kebaya sebagai baju formal kerja. Murid berbaju biru melambangkan tugasnya sebagai pengawas sekolah. Manakala, murid berbaju sukan membuktikan bahawa murid tersebut mempunyai jadual pendidikan jasmani pada hari tersebut. Baiklah murid-murid, cuba kamu teliti pakaian yang sedang dipakai oleh kamu. Bagaimana pakaian itu boleh terhasil? Ya, tepat sekali. Pakaian yang kamu pakai terhasil melalui cantuman beberapa keping fabrik. Apa itu cantuman? Cantuman ialah proses mencantum, menyambung atau menyatukan kepingan fabrik atau bahan lain bagi menghasilkan produk reka bentuk fashion. Cantuman adalah asas kepada penghasilan sesebuah produk kerana tanpa cantuman, kita tidak dapat menghasilkan suatu rekaan. Idea rekaan pereka fashion yang pelbagai dan kreatif menjadikan industri fashion berkembang dengan pesat sekali. Mari kita lihat teknik-teknik cantuman. Terdapat 4 teknik cantuman iaitu jahitan, tampalan, sulaman dan juga kaedah-kaedah lain.
Jahitan adalah proses mencantum dengan menggunakan mesin jahit ataupun jahitan tangan. Penggunaan teknik ini adalah lebih praktikal kerana ia menghasilkan cantuman yang kukuh. Teknik sulaman pula boleh dihasilkan secara jahitan tangan ataupun mesin sulam. Pelbagai jenis sulaman boleh dibuat seperti sulaman manik, ribbon dan labuji. Teknik tampanan pula digunakan untuk menampal bahan seperti manik, ribbon, fabrik, dokoh dan lain-lain hiasan pada rekaan fashion. Kaedah lain pula adalah seperti penggunaan stapler dan juga Peter Sullivan. Teknik seperti ini lebih sesuai untuk mencantumkan bahan seperti kertas, plastik dan fabrik. Ia bersifat sementara dan sesuai untuk penghasilan mock-up fashion. Manakala kaedah ikatan tali sesuai untuk menghasilkan aksesori seperti rantai, gelang dan perhiasan lain. Apa sahaja kaedah yang kita gunakan, pastikan ia dibuat dengan teliti supaya dapat hasil yang kemas dan cantik. Baiklah murid-murid, seterusnya kita berkenalan dengan alatan jahitan. Terdapat 6 kategori alatan jahitan, iaitu alatan mengukur, alatan mendraft, alatan memotong, alatan menanda, alatan menjahit dan alatan lain. Penggunaan alatan yang betul penting bagi membolehkan proses penyediaan produk menjadi mudah, lancar dan selamat. Alatan mengukur antaranya ialah pembaris dan pita pengukur. Alatan mendraft pula seperti pembaris melengkung dan pembaris sesiku L. Pita pengukur digunakan untuk mengukur dengan tepat khususnya yang melibatkan bahagian-bahagian melengkung seperti mengambil ukuran badan dan menyediakan pola pakaian. Pembaris digunakan untuk mengukur dan menanda garisan lurus pada pola. Ia juga digunakan untuk mengukur fabrik. Pembaris melengkung pula digunakan untuk membuat dan membentuk garisan melengkung dalam proses mendraft pola atau mengubah suai pola. Manakala pembaris sesiku L pula digunakan untuk membuat garisan lurus khususnya yang mempunyai sudut tepat serta memastikan ira lurus selari dengan ira serong. Bagi alatan memotong, antara alatan yang biasa digunakan ialah gunting fabrik, kacip dan penetas. Gunting fabrik digunakan untuk menggunting fabrik. Gunting ini hanya boleh digunakan ke atas fabrik sahaja. Awas, jangan gunakan gunting fabrik untuk menggunting kertas kerana ia boleh menyebabkan gunting cepat tumpul. Penetas digunakan untuk membuka jahitan yang tersilap dan menebuk lubang butang. Manakala, kacip atau snipper digunakan untuk menggunting benang dan lubang butang serta menggunting bahagian yang kecil atau sempit. Seterusnya ialah alatan menanda. Alatan menanda seperti jarum peniti, kapur penanda, marker fabrik dan sebagainya. Jarum peniti digunakan untuk membuat cantuman sementara sebelum jahitan dilakukan, menyemat pola pada fabrik dan menetapkan kepingan fabrik sebelum menjahit. Kapur penanda pula digunakan untuk menanda garisan pemadam pada fabrik dan juga ketika memindahkan pola kepada fabrik.
terdapat pelbagai warna kapur supaya mudah untuk disesuaikan dengan warna fabrik yang hendak dijahit. Baiklah murid-murid, alatan menjahit adalah seperti mesin jahit, mesin sulaman dan jarum jahit. Mesin jahit digunakan untuk jahitan lurus dan cantuman kepingan fabrik. Mesin sulaman digunakan untuk menjahit hiasan sulaman. Jarum jahit digunakan untuk menjahit bahagian-bahagian tertentu pada fabrik dengan menggunakan tangan. Jidal pula disarungkan di jari tengah pada tangan yang menjahit bagi mengelakkan jari tercucuk jarum. Manakala alatan lain yang sering digunakan dalam penghasilan produk fashion adalah seperti hot glue gun, tweezer dan stapler. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu masuk ke topik seterusnya, mari kita uji minda. Soalannya ialah, namakan alatan berikut serta nyatakan fungsinya. Kita lihat pada gambar yang pertama. Apa nama alatan tersebut? Ya, tepat sekali. Mesin jahit. Fungsi mesin jahit ialah mencantumkan kepingan fabrik atau bahan untuk menjadi suatu rekaan pakaian atau aksesori. Seterusnya, kita lihat pula gambar yang kedua. Apakah alatan itu? Betul, pita pengukur. Fungsinya ialah untuk mengukur pada bahagian badan dan juga fabrik. Baiklah murid-murid, bolehkah kamu faham pengajaran cikgu sebelum ini? Bagus, sememangnya murid-murid yang ada di depan cikgu ini adalah murid yang hebat. Sebelum memulakan sesuatu rekaan, kita mestilah membuat lakaran terlebih dahulu. Lakaran ialah proses menjelmakan idea kepada bentuk gambaran yang boleh dilihat dengan jelas. Lakaran memainkan peranan penting dalam reka bentuk kerana melalui lakaran, idea yang ada di dalam fikiran kita dapat dizahirkan pada kertas lukisan dan dapat dilihat oleh orang lain. Lakaran yang baik adalah lakaran bermaklumat kerana maklumat yang ada pada lakaran dapat menerangkan keseluruhan tentang produk yang ingin dihasilkan. Apabila kamu menghasilkan sesuatu lakaran produk, maklumat penting yang perlu ada pada lakaran ialah yang pertama, bahan. Bahan merujuk kepada bahan yang digunakan untuk menghasilkan produk. Contohnya, fabrik, kertas, felt dan sebagainya. Yang kedua, jenis penyambungan. Kamu perlu nyatakan apakah penyambungan yang digunakan dalam penghasilan produk. Ketiga, kemasan. Tuliskan jenis kemasan yang digunapakai bagi mendapatkan hasil yang cantik dan kemas. Keempat, fungsi produk. Contohnya, jika anda melakar beg, nyatakan apakah kegunaan beg tersebut. Dan akhir sekali ialah elemen reka bentuk. Tuliskan sekurang-kurangnya 3 elemen reka bentuk yang ada pada lakaran tersebut. Mari kita lihat lakaran pada paparan skrin. Ini adalah contoh lakaran bermaklumat produk yang hendak dihasilkan. Berdasarkan lakaran ini, dapat kita fahami bahawa produk yang hendak dihasilkan ialah handphone pouch bag. Bahan yang hendak digunakan ialah
kain heavy cotton. Produk ini dicantum dengan menggunakan mesin jahit. Butang dijahit sebagai kemasan produk. Fungsi beg ini adalah untuk menyimpan atau membawa telefon bimbit. Elemen yang ada ialah garisan, warna dan tekstur. Jadi, bolehkah murid-murid hasilkan sebuah lakaran beserta maklumat yang lengkap? Ya, sudah pasti. Tentu kamu boleh lakukannya dengan baik sekali. Baiklah, murid-murid. Pada topik yang akan datang, kamu akan diminta untuk membuat satu tugasan projek reka bentuk fesyen. Murid perlu menghasilkan satu rekaan pakaian ataupun rekaan aksesori. Jadi, langkah pertama yang perlu dibuat ialah penjanaan idea. Pilih sama ada kamu hendak mereka bentuk pakaian ataupun aksesori. Kemudian, buatlah lakaran bagi menzahirkan apa yang ada dalam fikiran murid-murid. Seterusnya, penghasilan produk mengikut langkah-langkah dan cara kerja yang betul. Bagaimana murid-murid? Adakah kamu telah mendapat idea? Cikgu harap murid-murid sudah mempunyai idea apakah rekaan, pakaian ataupun aksesori yang ingin dihasilkan. Ini adalah contoh rekaan aksesori yang telah dihasilkan oleh beberapa orang rakan kamu. Pastinya murid-murid mempunyai pelbagai idea dalam fikiran masing-masing. Jangan lupa, terjemahkanlah idea kamu itu kepada lakaran sehingga ia menjadi sebuah produk berguna dan bernilai. Sebelum mengakhiri slot kita pada hari ini, mari cikgu uji kefahaman kamu. Di atas meja ini terdapat beberapa reka bentuk fesyen. Cuba murid-murid kelaskan kategori reka bentuk fesyen ini. Beg tangan dan pouch. Adakah ia pakaian atau aksesori? Ya, tepat sekali. Aksesori. Cermin mata? Betul, cermin mata adalah aksesori. Macam mana pula dengan kemeja? Adakah kemeja pakaian atau aksesori? Ya, betul. Kemeja adalah pakaian. Dan akhir sekali, pelitup muka. Ya, ada sesiapa yang hendak jawab? Adakah pelitup muka pakaian atau aksesori? Pakaian? Bukan. Pelitup muka bukan pakaian. Pelitup muka adalah aksesori. Syabas, murid-murid. Nampaknya kamu sudah faham dengan topik kita pada hari ini. Saya harap murid-murid dapat mencapai standard pembelajaran kita, iaitu pertama, mentakrifkan maksud reka bentuk fesyen. Kedua, menyatakan jenis reka bentuk fesyen. Ketiga, mengenal pasti salah satu teknik cantuman. Keempat, menerangkan satu jenis perkakasan dan penggunaannya dalam proses penyediaan reka bentuk fesyen. Dan akhir sekali, menghasilkan lakaran bermaklumat. Baiklah, murid-murid. Nampaknya kita telah sampai ke penghujung slot pada hari ini. Burung helang terbangnya tinggi, hinggap sebentar di pohon jati. Terima kasih, murid yang dikasihi, memberi tumpuan sepenuh hati. Sehingga kita bertemu lagi. Ingat, idea dalam fikiran zahirkan pada lakaran. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.